Hai, Assalamualaikum. Berjumpa lagi Cikgu Najiha dalam PDPR Prasekolah UIAM SK Sungai Udang. Hari ini kamu rasa kita nak belajar tentang apa? Jom kita mula. Seperti biasa, kita mulakan pembelajaran kita pada hari ini dengan rutin harian. Okey, semalam hari Rabu. Hari ini hari apa? Ya, selepas Rabu ialah hari Khamis. What day is today? Yesterday was Wednesday. So, today is Thursday. Good job. And tarikh hari ini ialah 18.2 tahun 2021. Hari ini kita akan belajar matematik. Cuba kamu teka apa yang kita nak belajar. Ya, kita akan belajar nombor. Mari kita ingat semula nombor yang kita telah pelajari sebelum ini. Okey, ini nombor berapa? 1, betul. Ini 2, 3 dan hari ini kita akan belajar nombor 4. Inilah nombor 4. Hari ini cikgu akan tunjukkan 4 dalam pelbagai cara. Tahu tak? Okey, jom kita tengok. Oops, 4. Arna. Okey, mari tolong cikgu bagi Arna ini makan lobak. 1 lobak. 2 lobak. 3 lobak. Dan 4. Ada 4 lobak. Yeay. Nombor 4. Baiklah, ini adalah 4 jari. Mari kita sama-sama kira. 1, 2, 3, 4. Cuba kamu keluarkan 4 jari kamu. 1, 2, 3, 4. Baiklah, mari kita kira berapa kaki meja ini. 1, 2, 3, 4. Meja ada 4 kaki. Sekarang, mari kira berapa kaki lembu. 1, 2, 3, 4. Ada 4 kaki. Lembu ada 4 kaki. Ini bentuk apa? Ini bentuk segi empat sama. Mari kita kira bucunya. 1, 2, 3, 4. Segi empat ada 4 bucu. Wow, coklat. Mari kita kira berapa coklat yang ada. 1, 2, 3, 4. Ada 4 coklat. Siapa nak coklat? Ada berapa titik merah di sini? 1, 2, 3, 4. Ada 4 titik merah di sini. Lego pun ada. Sekarang kita kira berapa tapak Lego. 1, 2, 3, 4. Ada 4 tapak Lego. Siapa suka main Lego? Jadi, siapa boleh cakap dengan cikgu ini nombor berapa? Ya, betul. Ini nombor 4. Sekarang, mari kita belajar tulis nombor 4. Macam mana tulis nombor 4 ya? Nombor 4. Nombor 4. Jom kita tulis nombor 4. Garis lurus ke bawah. Garis tidur. Dan garis lurus ke bawah sekali lagi. Jadi nombor 4. Okey, sekarang cikgu nak ajak kamu main. Jom main. Kat rumah cikgu ada Lego tau. Jadi cikgu tukarkan Lego kepada nombor 4. Ini pula paik. Jadi cikgu dah tukarkan dia kepada nombor 4. Guna pensel pun boleh. Cuba kamu tengok.
Tada! Dan yang terakhir ialah batang es krim. Ditukarkan kepada nombor 4. Anda pun boleh cuba tau. Baiklah, untuk tugasan hari ini, gunakan apa-apa saja yang ada di rumah kamu dan buat bentuk nombor 4. Hantar satu gambar saja kamu bermain bersama nombor 4 yang kamu bina. Kemudian, tulis nombor 4 dalam modul. TPR hari ini berakhir di sini. Selamat membuat tugasan dan selamat belajar. Bye! Assalamualaikum. Jumpa lagi.